Brendan Gan bukti semangat juang yang tinggi mampu berikan persembahan yang terbaik. Kapten pasukan Selangor FC, Brendan Gan membuktikan semangat juang yang tinggi melawan penyakit yang beliau alami terbukti di atas padang apabila beliau berjaya menjaringkan satu gol buat Selangor ketika membenam Sarawak United 7-0 tempoh hari. Semangat yang tinggi ditunjukkan oleh beliau sepatutnya menjadi inspirasi buat pemain muda supaya jangan putus asa dalam cabaran yang diterima dan berusaha untuk tingkatkan permainan dan pasti ianya akan membuahkan hasil. General tengah pasukan Selangor itu membuktikannya di atas padang apabila kembali beraksi di atas padang selepas tempoh rehat yang panjang dalam proses pemulihan. Walau bagaimanapun beliau tetap optimis dan mahu meneruskan karier beliau sebagai pemain bola sepak wajar diberi pujian atas semangat tanpa kenal mengalah. Sebelum ini beliau pernah mengalami kecederaan ACL sebanyak 2 kali dan beliau bangkit semula dari kecederaan dan memberikan 100% di atas padang. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscriber dan butang lonceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.